InsyaAllah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah. Faqad fazal muttaqun. Allah ta'alaina hikmataka wansur alaina min hazaimika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillahi masyaallah la yasrifu suwailullah. Bismillahi masyaallah makana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masyaallah la ya'ti bil hasanati ilallah. Bismillahi masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah anta ya malad dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa kita untuk pengisian lepas subuh kita. Pengisian lepas subuh untuk sambung ayat Al-Baqarah, surah Al-Baqarah ayat 119 daripada nota My Quran Time. Pagi ni untuk kuliah ni untuk di online kan terus pada semua, dan terutama sekali untuk surau Taman Tropika 2, insya-Allah. Mohon share, sama-sama kita share. Ya, mohon kita share. Sama-sama share kita surau Taman Tropika, insya-Allah. Boleh link, insya-Allah. Kita share dulu dengan grup, insya-Allah. Share dulu dengan grup, insya-Allah. Share dulu dengan grup, insya-Allah. Okey, insya-Allah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Insya-Allah kita masuk dalam surah Al-Baqarah 119, ya. Okey, insya-Allah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa nasta'in. Ayat 119, ya. 119 yang diringkaskan sebagai Allah SWT mengutuskan Nabi Muhammad SAW dengan kebenaran. Tengok, auzubillahi minasyaitonir rajim. Inna
arsalnaka bil haqqi basyiran wa nazira wala tus'alu an ashabil jahim. Maksudnya, sungguh kami telah mengutusmu, yakni Muhammad, dengan kebenaran sebagai pembawa berita gembira dan pemberi peringatan, dan engkau tidak akan diminta ataupun dipertanggungjawabkan tentang penghuni neraka. Ya, Nabi diutuskan Allah SWT sebagai pembawa kebenaran, sebagai pembawa berita gembira dan pemberi peringatan. Itu tujuan Rasulullah SAW diutuskan sebagai pembawa berita gembira, berita untuk menjadi kita punya reference, menjadi kita punya untuk kita jadi kita punya pembela kita besok di akhirat. Bawa berita gembira dan memberi peringatan kepada kita, ya, supaya kita ni hidup di dunia ada line dia, ada track yang betul untuk teruskan hidup di dunia, untuk mengelak kita daripada diancam di dalam neraka. Selamat dunia, selamat di akhirat. Engkau tidak akan diminta bertanggungjawab tentang penghuni neraka. Tu Nabi tidak dipertanggungjawab dengan penghuni neraka. Dalam ayat ini Allah SWT menyatakan kebenaran kerasulan baginda SAW dan juga apa yang dibawa oleh baginda berupa Al-Quran dan As-Sunnah. Kebenaran baginda didukung oleh banyak dalil, sama ada dalil sami' ataupun naqli seperti pada ayat ini, ataupun dalil akli ataupun dalil akal. Ni kebenaran Rasulullah SAW didukung banyak dengan dalil Al-Quran. Itu apa yang dibawa oleh Rasulullah ialah Al-Quran dan As-Sunnah. Itu ya, tak ada lain. Ya, untuk betulkan kita, untuk bawa kita ke jalan yang benar. Allah SWT juga ingin menghiburkan hati Nabi SAW bahawa pengutusan baginda sebagai Rasul adalah benar dan tidak perlu dipertikaikan lagi, walaupun ada di kalangan kaumnya yang tidak bersetuju. Nabi Muhammad SAW diutus dengan membawa agama yang benar, yakni Islam, yang diperkuatkan dengan hujah dan mukjizat. Tugas utama baginda adalah sebagai pembawa berita gembira dan pemberi peringatan. Tu. Ya, kita dibagi ingat, walaupun Nabi tak ada, kita dah ada kitab, kita dah ada sunnah Rasulullah SAW untuk mengingatkan kita yang kadang-kadang tidak menentu perangai kita di dunia. Nurul Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, baginda ialah pembawa berita gembira bagi sesiapa yang mentaatinya. Dia iaitu mendapat kebahagiaan di dunia dan akhirat. Berita gembira ialah pada kita ialah untuk kita taat Rasulullah SAW, untuk menaatkan dia, untuk apa? Untuk kita selamat di dunia dan di akhirat. Baginda juga adalah pemberi peringatan bagi siapa yang mengingkarinya, walaupun telah nyata kebenaran bagi mereka. Mereka ini mendapat kecelakaan di dunia dan di akhirat. Untuk peringatan kepada yang engkar, yang masih lagi berdegil dari zaman Yahudi sebelum Rasulullah SAW sampailah zaman Nabi, sampailah zaman sekarang, masih lagi ada orang yang ingkar, kedegilan yang amat sangat. Ni Nabi lah yang memberi peringatan pada kita, sampai tertulis di bahagian hadis, bahagian Al-Quran, semua ada peringatan untuk kita, bukan untuk dunia saja, untuk di akhirat besok, untuk bawa kita selamat di akhirat. Tu jadi siapa yang ingkar dapat kecelakaan di dunia dan di akhirat. Dua-dua dia celaka. Tak selamat di dunia. Tugas baginda SAW menyampaikan dan manakala hisapnya pula diserahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi tugasnya
menyampaikan kepada semua. Tapi detail terperinci pengiraan semua di tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala memujuk Nabi SAW dengan mengatakan baginda tidak akan dipertanggungjawabkan terhadap mereka sama ada beriman ataupun tidak. Bahkan baginda juga tidak akan dipertanggungjawabkan terhadap kekafiran mereka. Ini kerana baginda tidak diutuskan oleh Allah SWT untuk memaksa umatnya. Firman-Nya di dalam surah Al-Baqarah ayat 272, "Laisa 'alaika hudahum walakinnallaha yahdi man yasha." Ya. Bukanlah kewajipanmu menjadikan mereka mendapat petunjuk, akan tetapi Allah lah yang memberi petunjuk, yakni memberi taufik kepada sesiapa yang dikhendakinya hingga akhir ayat. Bukan tugas Nabi untuk beri hidayah. Yang memberi hidayah cuma Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, Nabi tidak dipertanggungjawabkan. Sebab tu ditulis ni ayat 272 Al-Baqarah. Ya, kewajipan Rasulullah SAW bila mereka mendapat petunjuk akan tetapi Allah memberi yang petunjuk. Ya, Allah yang bagi hidayah. Tugas Nabi untuk menyampaikan, hisabnya, perkiraannya, hidayahnya diserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah memujuk Rasulullah SAW dengan mengatakan baginda tidak dipertanggungjawabkan terhadap mereka sama ada beriman ataupun tidak. Bahkan baginda juga tidak akan dipertanggungjawabkan terhadap kekafiran. Macam mana hebat kafir dia, Nabi tidak ditanggungjawab. Pasal Nabi dah sampaikan. Maksudnya apa? Kita dah sampaikan. Kita tak boleh nak bagi hidayah. Betul. Ya? Jangan kita paksa. Tak boleh dipaksa. Kadang-kadang kedegilan orang tak nak ke surau, tak nak ke masjid, ya, tak nak sembah Allah Ta'ala, tak nak memperjuangkan Islam. Itu tugas kita, sampaikan saja. Yang diberi hidayah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Justru peranan kita hari inilah menyampaikan saja. Mesejnya, justru itu peranan kita hari ini ialah menyampaikan saja. Maka sampaikan apa yang telah diamanahkan. Basyiran wa nazira. Ya, maksudnya manakala hasil penerimaan pula diserahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah apabila seseorang itu bersungguh-sungguh imannya pasti meningkat. Pasti meningkat, seharusnya akan diperbaiki dan menambah amalannya. Tu kita serah pada Allah Ta'ala, ya, hidayah milik Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tugas kita, tugas Rasulullah SAW selesai. Tugas ulama, tugas kita semua adalah untuk menyampaikan. Itu yang Nabi pesan, sampaikan walaupun satu ayat. Ya, sampaikan satu ayat. Hidayah Allah yang beri. Ya. Jangan kita putus asa untuk sampaikan hidayah, sampaikan dakwah. Resolusi, ya, poin dalam ayat ini maksudnya pertama, bila kita bercakap gunakanlah ilmu. Ya, ini poin daripada ayat 119, 118, 116. Poin dia yang utama dalam ini, dalam ayat tersebut ialah pertama, bercakap mestilah gunakan ilmu. Tak ada ilmu, tak ada. Sebab tu kita kena mengaji, mencari ilmu. Tak banyak sikit untuk bercakap. Bila bercakap ada bab ilmu. Ikut ke kita punya knowledge. Yang kedua, jangan bersifat dengan sifat perkauman dalam menentukan bahagia sengsara. Jaga bab Islam kita. Jangan jaga kaum, jangan jaga kita punya puak untuk menentukan bahagia ataupun sengsara. Yang ketiga, perjuangkan masjid dengan mengimarahkan dan tidak mengotorinya. Kita diseru dalam ayat-ayat ni supaya memperjuangkan masjid. Jangan buat hal sendiri, jangan serah bulat-bulat pada AJK masjid, AJK surau, AJK musalla. Tanggungjawab kita bersama, iaitu bersama-sama jaga masjid, jaga semua.
untuk imarah. Jangan dimatikan fungsi masjid. Jangan dibiarkan masjid itu mati. Jangan dikunci masjid sebenarnya. Tuh. Dan tidak mengotorinya. Yang keempat, hargai kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, dan jangan mencabar Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya apa yang Allah buat, apa yang Allah rancang, kita hargai. Allah amat besar, Allah maha besar. Kebesaran Allah tidak ada tandingnya. Kita jangan mengundang atau mencabar Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya jangan kita mengundang kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam tafsiran ni, dalam terjemahan ini dituliskan perkataan baru. Kalau tengok dalam Al-Quran kan, ditulis perkataan ni hakama. Maksudnya mencegah, menegah atau memperbaiki, menghukum. Disebut dalam Quran 210 kali. Hikmah apabila orang yang ada ilmu ialah mereka akan menyusun ilmu itu baik-baik, dan ilmu itu juga bertukar menjadi kebenaran. Justru dengan akal dan ilmu yang betul, seseorang itu akan mencapai hikmah dalam kehidupannya. Itu pentingnya ilmu. Hikmah pada Allah. Allah yang tahu sesuatu pada ilmu, ada ilmu dan buat pada masa itu, pada masa dan kena pada tempatnya. Hikmah pada manusia, tahu sesuatu dapat melakukan kebaikan. Itu ilmu. Kita dapat mengetahui ilmu yang hebat daripada Rasulullah dan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Terus kita kepada ayat 120 begini. 120, 121, 122, 123, 124, 126. InsyaAllah Al-Baqarah. Kita teruskan. Ayat ni ada 3. Ayat 120 hingga 121. Peringatan agar tidak mengikuti kaum Yahudi dan Nasrani. 122, 123, Allah SWT memperingatkan hamba-Nya tentang nikmat di dunia dan akhirat. Dan 124 hingga 126 ayat Al-Baqarah, ujian kepada Nabi Ibrahim AS, dan karakteristik Kaabah dan keutamaan. Terus kita pada ayat 120, insyaAllah. 120, larangan mengikuti kaum Yahudi dan Nasrani. InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda wala inittaba'ta ahwa'ahum ba'dallazi ja'aka minal ilm malaka minallahi min waliyyin wala nasir. Sadaqallahul azim. Maksudnya orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak akan rela kepada Muhammad SAW, kepadamu ya Muhammad, sebelum engkau mengikuti agama mereka. Katakanlah, sesungguhnya petunjuk Allah itulah petunjuk yang sebenarnya. Jika engkau mengikuti keinginan mereka setelah ilmu, iaitu kebenaran, sampai kepadamu, tidak akan ada bagimu pelindung dan penolong daripada Allah Subhanahu Wa Taala. 120. Orang Yahudi, diceritakan maksud ni dalam ayat ini, Yahudi dan Nasrani tidak akan rela kepada kita, sebelum kita ikut telunjuk dia, sebelum ikuti agama mereka. Katakanlah, sesungguhnya petunjuk Allah Ta'ala itu petunjuk yang sebenarnya. Dan jika engkau mengikuti keinginan mereka setelah ilmu kebenaran sampai kepadamu, tidak akan ada bagimu pelindung dan penolong daripada Allah Ta'ala. Kita dah ada kebenaran, kita follow pula Yahudi Nasrani. Kita tak ada lagi perisai, tak ada pelindung daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kupasan ayat dicatatkan sini daripada asbabun nuzul ayat. Orang Yahudi Madinah dan Nasrani Najran
mengharapkan agar Rasulullah SAW menunaikan solat dengan menghadap kiblat mereka. Ketika Allah SWT membelokkan kiblat ke arah Kaabah, mereka berasa keberatan. Mereka berpakat dan berusaha supaya Rasulullah SAW mengikut kiblat sesuai dengan agama mereka. Maka turunlah ayat ini yang menegaskan bahawa orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak menyukai Nabi Muhammad SAW, walaupun keinginannya dikabulkan. Diriwayatkan oleh As-Salabi yang bersumberkan daripada Ibn Abbas. Dalam ayat ini terdapat larangan keras terhadap mereka yang mengikuti keinginan orang-orang Yahudi dan Nasrani dalam hal mencontohi agama mereka. Ini dah jelas sekarang, ada negara dah ikut Yahudi, ada negara yang bersama dengan Yahudi dan bersetuju ada MOU dengan Yahudi. Kemana? Cuba tengok. Sampai dah boleh luluskan penjualan pembelian arak. Dah pun berlaku sekarang. Pasal apa? Mengikut telunjuk Yahudi dan Nasrani. Allah. Aduh. Kena cakna tuan-tuan benda-benda ni. Yang ini juga menyingkap aib-aib kaum musyrik serta mengajak mereka kepada petunjuk. Namun Allah SWT memberitahu kepada Rasul dan umatnya bahawa orang Yahudi Nasrani ini sebenarnya tidak akan pernah reda kepada kaum Muslim kecuali bersetuju mengikuti agama mereka. Yahudi takkan reda sampai bila-bila, dan Nasrani pun sama juga, selagi kita tak ikut telunjuk agama dia. Ni perangai Yahudi yang sebenarnya. Ni diceritakan dalam Al-Quran. Dalilnya dah ada. Sebab tu kita berhati-hati dengan kaum Yahudi dan Nasrani. Mereka hendak kita mengikuti millah, iaitu budaya, agama dan pola pemikiran dia. Walhal di dalam ayat ini juga Allah SWT terang-terang memberitahu tentang larangan daripada mengikuti mereka. Allah SWT juga telah memberitahu bahawa hidayah adalah milik Allah yang diberikan kepada sesiapa yang dikhendaki daripada hamba-Nya yang beriman dan beramal soleh. Kita dah ada kebenaran, kita dah ada Rasulullah SAW, kita dah ada Al-Quran. Kenapa kita nak patah balik dengan kaum Yahudi, kaum Nasrani? Hidayah adalah milik Allah. Allah juga memberitahu hidayah milik Allah kepada siapa yang dikhendaki daripada hamba-Nya yang beriman dan beramal soleh. Sebab tu kita berhati-hati. Sebab Yahudi, kalau boleh kita ikut millah, budaya mereka, agama dia dan pola pemikiran dia. Cara fikir tu, cara dia. Tu perangai Yahudi dan Nasrani. Kemudian Allah SWT memperingatkan Rasul dan hamba-Nya agar tidak mengikuti orang-orang Yahudi dan Nasrani setelah datangnya Islam, kerana bimbang kita pula yang akan hilang perlindungan dan penolong di atas akhirat Allah SWT. Nampak? Allah Ta'ala dah ingatkan kita dan Rasul dia, hamba-Nya, agar tidak ikut Yahudi dan Nasrani. Pasal apa? Telah datangnya Islam. Kenapa nak ikut yang lain pula? Dah ada kebenaran. Dah ada kebenaran daripada Rasulullah SAW, datangnya utus dari Allah SWT untuk kita jadi penolong besok. Bila kita ikut kebenaran, Allah tetap akan tolong kita besok di akhirat. Firman Allah Ta'ala, wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'dallazi ja'aka minal ilmi ma laka minallahi min waliyyin wala nasir. Dan jika engkau mengikuti keinginan mereka setelah kebenaran, ilmu kebenaran sampai kepadamu,
Tidak ada akan bagimu pelindung dan penolong daripada Allah. Ya. Jika engkau ikut juga keinginan mereka, iaitu dan Nasrani dan Yahudi, setelah kebenaran, ilmu kebenaran sampai kepadamu, Allah bagi tahu kita, tak ada lagi bagi kita pelindung dan penolong Allah Ta'ala. Dah ada kebenaran, dah ada ilmu sampai kepada kita, tapi kita ikut juga Yahudi dan Nasrani. Esok di akhirat tak ada pelindung daripada Allah Ta'ala. Pasal apa? Allah pemelihara, Allah Maha Pelindung. Tapi kalau kita tak ikut, habislah. Allah takkan tolong kita. Memang dijahannamkan kita besok di akhirat. Pasal kita bertopengkan Islam tapi mengikut Yahudi dan Nasrani. Sungguh, sungguh pertolongan Allah SWT hanyalah untuk orang yang bertakwa. Ingat, Allah akan menolong orang yang takwa, takut betul-betul sebenarnya kan Allah Subhanahu Wa Taala. Masuk terus ayat 121, ayat Al-Baqarah 121, mewakili mereka yang beriman dengan Taurat dan Injil. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Sadaqallahul azim. Orang-orang yang telah kami berikan kitab, mereka membacanya sebagaimana yang sepatutnya, mereka itulah yang beriman kepadanya. Dan barang siapa ingkar kepadanya, mereka itulah orang-orang yang rugi. Al-Baqarah ayat 121. Ingatkan kita, Allah telah bagi kitab. Kitab apa? Al-Quran. Kemudian mereka baca sebagaimana yang sepatutnya. Dia dibaca Quran tu sebagaimana sepatutnya. Kemudian mereka itulah beriman kepadanya. Beriman pula dengan kitab Allah Ta'ala. Dan barang siapa yang ingkar kepadanya, mereka itulah orang-orang yang rugi. Dah baca, dah faham, dah baca, dah faham, tapi ingkar, tak beramal. Dikatakan mereka itu terlalu rugi. Ni kena renung kita. Kupasan ayat. Allah SWT menceritakan bahawa orang yang diberikan kitab Taurat dan Injil, contoh dulu, kemudian mereka mengkajinya, tidak menyelewengkan atau menyembunyikan isinya, maka mereka itulah yang beriman kepada kitab dengan sebenar-benarnya. Dulu diturunkan Injil dan Taurat. Kalau betul-betul yang dulu diikut, dia jadi iman sebenar-benarnya pada Allah Ta'ala. Pada kita dah ada kitab Al-Quran. Kita follow juga, kita ikut, kita beriman dengan Allah Ta'ala. Alhamdulillah, selamat kita. Dia ada orang baca je, tak nak amal, biarkan macam tu je, sembunyikan, tidak menyelewengkan dengan kitab. Akhirnya Allah Maha mengetahui apa yang kita buat. Iaitu orang-orang yang telah kami berikan Alkitab kepadanya, maka Allah SWT tidak menyebut mereka melainkan dalam bentuk pujian dengan mengucapkan allazina atainahumul kitaba. Manakala mereka yang diberikan Alkitab tetapi tidak beriman dan beramal dengannya, maka merekalah orang yang rugi. Dulu Injil, Taurat diberikan pada Bani Israel, zaman Nabi Musa, zaman Nabi Isa. Ada yang ikut, alhamdulillah, beriman, selamat. Pasal apa? Dalamnya bawah ni Allah ucapkan allazina atainahumul kitab. Mereka yang diberi kitab tetapi tidak beriman dan tidak beramal dengannya, maka merekalah orang-orang yang rugi. Beza dia. Sama dengan kita dapat kitab Al-Quran, bukan dapat hadiah. Tulis, diterangkan, disiarkan dalam TV. Beruntung kita adanya kitab.
Ya. Akhirnya masuk 122 perintah mengingati nikmat Allah Ta'ala. Ya, perintah mengingati nikmat Allah SWT. Salah satunya Quran lah. Kita dah ada kitab nikmat yang paling hebat. Ayat dia, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya bani Israel uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Wahai Bani Israel, ingatlah nikmatku yang telah aku berikan kepadamu, dan aku telah melebihkan kamu daripada semua umat yang lain di alam ini, yakni pada masa itu. Al-Baqarah 122. Diingatkan Allah Ta'ala pada Bani Israel, nikmat yang dia dapat, macam-macam nikmat. Selamat daripada dikejar Fir'aun, selamat tengok laut terbelah, selamat, macam-macam dapat makan makanan surga. Hebatnya nikmat Bani Israel. Dilebihkan Allah Ta'ala kaum ini daripada umat yang lain. Diingatkan Allah Ta'ala, cuba ingat nikmat yang Allah beri. Maksudnya sama dengan kita. Kita pun Allah bagi nikmat yang terlampau hebat. Dipesankan kita supaya ingat nikmat Allah Subhanahu. Ada tak nikmat? Ni sampai sekarang kita hidup lagi, cukup dengan makanan, cukup dengan tempat tinggal. Nikmat yang hebat Allah bagi. Maksudnya diingatkan bukan untuk Bani Israel, untuk kita. Ayat 122. Kupasan ayat, Ibnu Katsir menyebut bahawa perintah Allah SWT kepada kaum musyrikin supaya mengikuti Nabi dan Rasul dalam ayat terdahulu telah diulang kembali dalam ayat ini. Perintah ini sengaja diulang-ulang sebagai galakan untuk mereka patuh kepada Rasul. Ya, itu. Zaman dulu dibagi nikmat, Allah ulang balik dalam ayat ini untuk ingatkan kita supaya wajib kita ni mengikuti, patuh arahan Rasulullah SAW. Allah SWT juga menyuruh kaum musyrikin tidak menyembunyikan nikmat yang diberi sejak dahulu agar mereka bersyukur. Baik kita mengingat kaum yang dulu dapat nikmat yang hebat daripada Allah Ta'ala, supaya jangan kita hide ataupun kita sembunyikan, untuk kita ada bab syukur, ada bab syukur dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Seterusnya ayat 1, 2, 3, sesungguhnya hari kiamat itu pasti. Ni peringatan lagi untuk kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'an wa la yuqbalu minha adlun wa la tanfa'uha syafa'atun wa la hum yunsarun. Sadaqallahul azim. Maksudnya, takutlah kamu pada hari, yakni ketika tidak seorang pun dapat menggantikan ataupun membela orang lain sedikit pun. Tebusan tidak diterima, bantuan tidak berguna baginya, dan mereka tidak akan ditolong. Apa dia? Hari kiamat. Dah balik maksud dia. Al-Baqarah 123 mengingatkan kita pada hari kiamat. Takutlah kamu pada hari ketika tidak seorang pun dapat menggantikan atau membela orang lain sedikit pun. Tebusan tidak diterima, bantuan tidak berguna baginya, dan mereka tidak akan ditolong. Time tu memang dahsyat. Apa saja berlaku, apa saja akan musnah, apa saja akan dihancurkan. Ia ini ketika masa kiamat. Ada orang nak bantu, tak boleh dibantu. Untuk diganti, tidak boleh diganti. Untuk dibela, tidak boleh dibela. Sedikit pun tidak boleh ditebus atau diterima. Semuanya tidak berguna bantuan, dan mereka tidak akan ditolong, yakni hari kiamat.
Kupasan ayat, Ibnu Jarir mengatakan ayat ini adalah sebagai takkid ataupun penekanan betapa pentingnya mengingati dan menghayati nikmat yang diberikan Allah Subhanahu Wa Taala. Tu. Jangan kita terlampau leka dengan nikmat sampai lupa Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat ini tekankan. Jangan sampai kita leka laro dengan ayat, dengan nikmat Allah Ta'ala di dunia. Kita lupa dengan nikmat Allah Ta'ala, jadi kufur. Maknanya supaya kita ni jangan jangan lupa dengan Allah Ta'ala. Patutnya menghayati nikmat dengan diberikan bab syukur. Kena ada bab syukur dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ia juga sebagai peringatan kepada manusia akan adanya hari perhitungan, agar mereka dapat mempersiapkan diri dan berlindung daripada azab Allah Subhanahu Wa Taala pada hari kiamat. Kerana pada hari itu seorang pun tidak dapat memberi manfaat kepada orang lain, juga tidak diterima amalan atau tebusan mahupun syafaat dalam bentuk apapun. Bila kiamat tiba, bila kiamat tiba, manusia adanya hari perhitungan hari esok, tak ada siapa yang nak tolong. Sebab tu kita siapkan diri kita untuk hari perhitungan tersebut. Jangan kita leka, jangan kita lara. Sekaranglah masa untuk kita siapkan diri untuk hari perhitungan. Siapkan diri untuk berlindung daripada azab Allah Subhanahu Wa Taala pada hari kiamat. Kerana pada hari itu seorang pun tidak dapat memberi manfaat kepada orang lain, tidak diterima amalan ataupun tebusan mahupun syafaat dalam bentuk apapun besok pada hari kiamat. Yang dimaksudkan ialah orang kafir, orang musyrik, kerana mereka tidak akan mendapat syafaat atau pertolongan daripada azab Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana nak berlindung daripada azab neraka? Jawapannya ialah beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya, serta beramal soleh setelah membersihkan diri daripada kekufuran dan maksiat. Itu saja caranya untuk mengelak daripada azab Allah, iaitu azab neraka. Ayat 124. Dah dapat ya. Akhir sekali dengan ayat 124. Ambillah. Kita habiskan ayat 124. Kejayaan Nabi Ibrahim alaihissalam sebagai pemimpin umat. InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa izib tala Ibrahim rabbuh bikalimatin fa'atammahunna qala inni ja'iluka linnas imama qala wa min zurriyati qala la yanalu ahdil zalimin. Sadaqallahul azim. Maksudnya, ingatlah ketika Ibrahim diuji Tuhannya dengan beberapa kalimah, lalu dia melaksanakannya dengan sempurna. Dia, iaitu Allah, yakni Allah berfirman, sesungguhnya aku menjadikan engkau sebagai pemimpin bagi seluruh manusia. Dia, yakni Ibrahim, berkata, dan juga daripada anak cucuku. Allah SWT berfirman, benar, tetapi janjiku tidak berlaku pada orang-orang yang zalim. Hebatnya Nabi Ibrahim. Kupasan ayat ini ialah Nabi Ibrahim alaihissalam berjaya melaksanakan perintah Allah. Perintah Allah SWT dengan sebaik-baiknya serta penuh keyakinan dan kesungguhan. Sehingga Allah SWT memberi nikmat terbesar kepadanya, iaitu menjadikan pemimpin manusia, dianugerahkan keturunan yang soleh. Turunnya Nabi Muhammad SAW daripada Nabi Ibrahim kepada Nabi Ismail, terus pada Nabi Muhammad SAW. Tu Nabi Ibrahim taat, berjaya laksanakan apa yang diperintahkan Allah sebaik-baiknya, yakin dan sungguh, hingga Allah memberi nikmat terbesar kepadanya, iaitu menjadi pemimpin manusia
dianugerahkan keturunan yang soleh. Itu hebatannya Nabi Ibrahim alaihissalam. Apakah ujian dan tugasan yang telah diberikan Allah SWT kepada Nabi Ibrahim? Kita tengok ujian dan tugasan. Antaranya pertama, perjuangan untuk menghadapi para penyembah berhala. Baginda menghancurkan berhala-berhala yang disembah. Itu kerja Nabi Ibrahim. Berjaya mencegah penyembah berhala. Kedua, ujian berupa hijrah meninggalkan negerinya. Beliau meninggalkan ke kawasan Kaabah. Yang ketiga, diperintahkan untuk menyembelih anaknya sendiri, Nabi Ismail, sebagai bentuk pengorbanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Buat korban, korban bukan barang, tapi anak dia sendiri dikorbankan untuk Allah Taala. Yang keempat, membangunkan Kaabah bersama puteranya Nabi Ismail dan menyeru umat manusia untuk berhaji ke Baitullah. 4 kejayaan Nabi Ibrahim alaihissalam. Itu diceritakan. Pada ayat ini juga dapat dilihat keinginan Nabi Ibrahim alaihissalam agar kepimpinannya dapat dipegang pula oleh anak keturunannya. Dan ini merupakan keinginan yang baik. Oleh kerana itu Allah mengabulkan doanya. Allah Tuhan dikabulkan, dah berjaya dengan tugasannya. Nabi Ibrahim mohon pada Allah Ta'ala supaya keturunannya jadi pemimpin akan datang. Makbul. Siapa? Rasulullah SAW. Daripada Nabi Ibrahim, turunnya Nabi Ismail, terus pada Nabi Muhammad SAW. Tu antara kejayaan Nabi Ibrahim, tugasannya pun berjaya, doanya pun dimakbulkan. Kenapa makbul? Syarat diikuti. Allah sayang pada Nabi Ibrahim. Pasal apa? Dia berjaya tadi, 4 benda yang dia berjaya. Hebatnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Ayat 125, Kaabah menjadi tempat bersujud. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa iz ja'alnal baita masabatan lin-nasi wa amnan wattakhizu min maqami Ibrahim musalla wa ahidna ila Ibrahim wa Ismail an tahira baitiya lit-ta'ifin wal-'akifin war-ruk'i sujud. Maksudnya, ingatlah ketika kami menjadikan rumah Kaabah tempat berkumpul dan tempat yang aman bagi manusia. Jadikanlah makam Ibrahim itu tempat solat, dan telah kami perintahkan kepada Ibrahim dan Ismail, bersihkanlah rumahku untuk orang-orang yang tawaf, orang-orang yang iktikaf, orang yang rukuk dan orang yang sujud. Al-Baqarah ayat 125. Maksudnya dalam kupasan ayat ini, Allah SWT berkata kepada nabi-nabinya, kepada nabinya, sampaikan, yakni Muhammad SAW, kepada mereka bagaimana kami jadikan Kaabah sebagai tempat berkumpulnya manusia. Mereka datang secara berbondong-bondong pada setiap waktu untuk berhaji atau umrah, dan mereka merasa selesa dengan jiwa, harta dan kehormatannya setiap kali mereka masukinya. Kami perintahkan kepada mereka yang datang untuk berhaji atau melakukan ibadah umrah agar melaksanakan solat pada tempat berpijak kaki Nabi Ibrahim, iaitu makam Ibrahim, saat ketika beliau membina Kaabah. Oleh kerana itu, bagi setiap orang yang melakukan tawaf, disunnahkan untuk melakukan solat sunat 2 rakaat di belakang makam Ibrahim. Dari segi sirahnya, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu mencadangkan kepada Nabi SAW agar makam itu dijadikan tempat solat. Maka Allah SWT turunkan ayat,
Wahyu ini mengesahkan cadangan Umar tersebut. Wa ahidna ila Ibrahim wa Ismail an tahira baitiya lit taifin wal akifin warruk'is sujud. Telah kami perintahkan kepada Ibrahim dan Ismail, bersihkanlah rumahku untuk orang-orang yang tawaf, orang yang iktikaf, orang yang rukuk, yang datang untuk orang yang sujud. Ini cerita ya, bab di kawasan Kaabah Masjidil Haram. Ini dari perintahkan kita sujud di makam Ibrahim, solat sunat 2 rakaat. Begitu juga Allah SWT telah memerintahkan kepada Nabi Ibrahim dan puteranya Nabi Ismail agar membersihkan Kaabah segala jenis kotoran yang bersifat maknawi seperti berhala dan daripada segala kesyirikan, mahupun kotoran yang hissi seperti najis, sampah, air kencing, sehingga orang-orang yang melakukan tawaf, solat, iktikaf dapat melaksanakan ibadah tanpa ada gangguan dan kesusahan. Dalam ayat ini 3 perkara, iaitu tawaf yang tidak mungkin dilakukan melainkan di Masjidil Haram. Tak ada tempat lain untuk tawaf. Itu saja tempat kita tawaf, iaitu di Kaabah, di kawasan Masjidil Haram. Kedua, iktikaf hanya dilakukan oleh kaum muslimin di masjid-masjid. Iktikaf mana saja masjid, itulah tempat kita iktikaf. Lepas tu masuk kawasan masjid, masuk pintu properti masjid, kita dah boleh niat iktikaf. Pahala berganda-ganda, masuk saja start pahala kita berganda-ganda. Dan yang ketiga, poin yang kita dapat daripada perkara atas, solat yang merupakan ibadah yang dapat dilakukan di seluruh bahagian bumi kecuali tempat-tempat yang dilarang oleh syariat. Kemana saja kita tetap akan bersolat, kita menghadap Allah Ta'ala, kecuali yang tak ada dalam syariat. 3 poin yang kita dapat daripada ayat tersebut. InsyaAllah takat turut pagi ni kita akan sambung ayat 126 insyaAllah petang ni untuk surah Ar-Rayhan. Surah Ar-Rayhan, Bandar Teknologi Kajang, insyaAllah. Jumpa online petang ini, insyaAllah. Mana yang baik, terbaik terus daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang lemah daripada saya sendiri, mudah-mudahan kita jauh daripada wabak. Kita doa terus pada Allah Ta'ala, insyaAllah. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم طول أعمالنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا وسع أرزاقنا وإلى خير قريبنا وأن الشر منا واهدنا وهدنا في الدين ودنيا والآخرة. Ya Allah, panjangkanlah umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah anta hamal dunia. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa la hadika wa adika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu wa bika bi ni'matika alayya. Abu bi zambi faghfirli fa innahu dzunuba illa anta. Tahassanna bil jabbar wa tasanna malaku allazi la yamut isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya alim ya halim ya aliyu ya azim. Wallahu khairan hafizan wa rahmanur rahimin. A'udzu bi kalimatillahi tammah min syarri ma khalaq.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 La yadur ma'asmi azza. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La yadur ma'asmi syai'un fil ard wa la fis samaa'i wa sami'un 'alim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulli syai'in atani rabbi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bi syai'an nazajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna nas'aluka bi barakati syarifah antuhimana dunya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar wa sallallahu wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah kita jumpa di online surau Ar-Raihan Bandar Teknologi Kajang, insyaallah. Jumpa petang ni, insyaallah. Assalamualaikum.